Assalamualaikum, Yoshmina. Okey, hari ni kita nak borak pasal teori beberapa karakter yang berkemungkinan mempunyai potensi yang cukup tinggi untuk menjadi seorang kage pada masa akan datang. Untuk dalam video ni kita bukannya hanya nak tertumpu dekat desa Konoha je tau. Malah kita akan fokuskan juga untuk kelima-lima desa besar shinobi, iaitu Konohagakure, Sunagakure, Iwagakure, Kirigakure dan Kumogakure. Macam apa yang kita tahu, setiap desa besar shinobi mempunyai seorang pemimpin yang akan bertanggungjawab untuk memastikan keselamatan dan akan menguruskan segala aspek yang cukup penting bagi untuk mengukuhkan kesejahteraan desa yang diorang pimpin. Malah pemilihan untuk menjadi seorang kage ni bukannya semua orang boleh layak menjadi kage tau. Tanggungjawab untuk menjadi seorang kage ni memang cukup besar dan boleh dikatakan sesiapa yang telah menjadi seorang kage, dia merupakan seorang shinobi yang paling layak untuk memikul tanggungjawab sebagai seorang kage nak dibandingkan shinobi-shinobi yang lain dekat desa mereka. Tambahan kelayakan untuk menjadi seorang kage ni antaranya dah tentulah dia mempunyai kekuatan yang paling tinggi dekat desa beliau. Dia mempunyai kebijakan untuk mengatur strategi ataupun menguruskan hal-hal yang penting dan macam-macam lagi. Jadi macam biasalah tau, semua ni hanyalah pendapat aku semata je. Kalau korang tak bersetuju ataupun korang ada pendapat lain ke apa, just drop je komen dekat bawah, okey? Tanpa melengahkan masa, jom kita start sekarang. Okey korang, aku nak bagi tahu ni, sekarang ni Faiz di studio ada keluarkan t-shirt sublimation anime 2 design yang terbaru tau, iaitu design anime Naruto karakter Hatake Kakashi aka Rokudaime Hokage dan juga design anime Demon Slayer karakter Rengoku Kyojuro. Kedua-dua design ni memang design kami sendiri dan memang cantik gila. Untuk kualiti baju pula, korang jangan risaulah tau, kita orang memang bagi yang terbaik. Jenis kain yang kita orang pakai ialah microfiber interlock, jadi memang cukup selesa dan tak panas langsung tau. Kalau korang nak buat untuk bersukan pun tak ada masalah. Dari segi printing pula, korang jangan risau, korang basuhlah macam mana sekalipun memang tak akan tanggal sebab baju ni jenis sublimation. Dan apa yang lagi menarik, setiap pembelian yang korang buat, korang akan dapat pelbagai barang anime. Dan baju ni juga ready stock tau, ada saiz S sampailah saiz 4XL. Kalau korang order hari ni, esok juga kita orang kapus. Jadi kalau korang nak nampak lebih bergaya ataupun berminat nak dapatkan baju anime limited edition keluaran Faiz di studio, korang boleh je order dekat Shopee Faiz di studio ataupun WhatsApp je nombor kami, okey? Link semua kita orang dah ada letak dalam bio ataupun description. Jadi jangan lepaskan peluang selagi stok masih ada. Setiap desa besar shinobi mempunyai gelaran kage yang tersendiri tau. Sebagai contoh, untuk desa Konoha adalah Hokage, Sunagakure adalah Kazekage, Kumogakure adalah Raikage, manakala Iwagakure adalah Tsuchikage dan yang terakhir Kirigakure adalah Mizukage. Malah sistem kage ni juga akan berubah mengikut generasi dan bukannya baru 2 ataupun 3 kali bertukar kage yang baru tau. Yang mana untuk desa Konoha, mereka dah lalui 7 fasa perubahan generasi Hokage yang baru. Dan Uzumaki Naruto adalah Hokage yang sedang memimpin sekarang ni. Untuk Sunagakure, diorang dah tukar sebanyak 5 kage. Dan Kazekage yang paling latest adalah Gaara. Untuk Iwagakure yang paling sikit tau, iaitu sebanyak 4 kage. Dan Kurosuchi adalah Tsuchikage buat masa sekarang. Manakala untuk Kumogakure sebanyak 5 kage. Dan Darui adalah Raikage yang kelima. Untuk Kirigakure sebanyak 6 kage. Dan Mizukage yang paling latest adalah Chojuro. Jadi berbalik semula dekat topik utama kita, kalaulah satu hari nanti terjadi perkara yang tak diingini terhadap kage-kage yang ada sekarang ni, ataupun siapakah yang layak untuk menjadi seorang kage, andai kata kage-kage yang ada sekarang ni akan bersara pada satu hari nanti, walaupun tak kisahlah kalau anime Boruto ni habis sekalipun, tapi barisan kage yang ada sekarang tetap akan menjadi kage sampailah hujung anime ke apa kan. Cumanya kita nak bagi beberapa senarai karakter yang mempunyai potensi yang cukup besar layak untuk menjadi seorang kage pada masa akan datang. First, kita akan bermula dulu untuk desa Konoha, yang mana buat masa sekarang kita dapat tahu ada beberapa karakter yang mempunyai impian untuk menjadi seorang Hokage, iaitu Konohamaru, Uchiha Sarada, Takitori Hoki dan juga Iwabe. Kita start dulu dari karakter Konohamaru. Untuk karakter Konohamaru ni sebenarnya boleh dikatakan tak termasuk dalam generasi yang sama macam karakter-karakter yang baru tau. Sebab dalam anime Boruto pun Konohamaru merupakan seorang jonin dan leader untuk Team 7. Jadi role untuk karakter Konohamaru dalam anime Boruto ni seakan sama macam role Hatake Kakashi dalam anime Naruto. So kalau nak dibandingkan dengan karakter Sarada, Hoki dan Iwabe, boleh dikatakan Konohamaru lebih layak untuk menjadi seorang Hokage terlebih dahulu kalaulah berlakunya benda yang buruk terhadap Naruto. Jadi kiranya generasi orang ni lain tau. Mungkin Konohamaru boleh menjadi Hokage ke-8, lepas dari itu barulah 3 karakter
karakter tersebut menjadi Hokage ke-9 antara salah satu lah kan. Tapi persoalannya sekarang, adakah Konohamaru sudah layak untuk sampai ke tahap menjadi seorang Hokage ataupun tak? So bagi pendapat aku kan, perjalanan untuk Konohamaru sampai ke tahap seorang Hokage itu masih panjang lagi. Memang jauh lagi, sebab banyak lagi yang Konohamaru kena improvekan untuk dicapai ke tahap tersebut. Lagi-lagi dari segi kekuatan untuk karakter Konohamaru memang tak dinafikan buat masa sekarang agak mengecewakan, disebabkan kebanyakan sewaktu dalam pertarungan Konohamaru seakan terlalu bergantung hanya dia macam berharap sangat menggunakan teknik Rasengan je. Padahal Konohamaru merupakan penerus legasi untuk Hokage ketiga dan penerus legasi untuk klan Sarutobi. Jadi sepatutnya banyak lagi lah jutsu-jutsu yang cukup hebat yang mampu digunakan oleh Konohamaru, dan skill taijutsu dia pun banyak lagi yang perlu dipertingkatkan. Memanglah tak dinafikan teknik Rasengan tu memang satu teknik yang cukup hebat, tapi kalau ikutkan Sarutobi Hiruzen dulu, dia bukannya hanya bergantung dekat satu teknik ke apa tau, dia banyak gila teknik, dan aku amat mengharapkan benda yang sama juga macam karakter Sarutobi Konohamaru. Jadi bagi pendapat aku, kalaulah Konohamaru nak sampai ke tahap menjadi seorang Hokage, mungkinlah dia kena improve dari segi kekuatan, dia kena tambahkan kekuatan, ataupun mungkin dia boleh training untuk menguasai Sage Mode jenis monyet pula. Tak adalah sama macam Sage Mode Naruto ke Sage Mode Jiraiya ke, tak naklah Sage Mode katak je kan. Mungkin dia boleh bergabung dengan Indra untuk masuk ke dalam form Sage Mode monyet. Manalah tahu kalaulah Konohamaru mempunyai kekuatan Sage Mode jenis monyet ni, dia akan menjadi seorang shinobi yang lebih digeruni dan dikenali ramai orang. Manakala untuk karakter Uchiha Sarada pula, bagi pendapat aku, dengan prestasi semasa kalau nak dibandingkan dengan karakter Hoki ke, karakter Iwabe ke, ataupun karakter-karakter geni yang lain, aku rasa karakter Sarada mempunyai potensi yang lebih tinggi berbanding karakter diorang berdua. Sebab yang pertama, kita dapat tengok dalam setiap misi yang melibatkan tim 7, tak kisahlah misi tu biasa-biasa ke apa, misi rank D ke apa, Sarada mesti akan sentiasa fokus dan akan bagi yang terbaik dalam setiap misi yang dia terlibat. Malah kalau ikutkan dalam Chunin exam yang pertama dan Chunin exam yang kedua, Sarada adalah karakter yang paling konsisten sampaikan dia layak ke pusingan yang terakhir untuk dalam kedua-dua ujian tersebut. Dan apa yang lagi menarik, Sarada mempunyai ciri-ciri sebagai seorang leader yang cukup hebat untuk memimpin Team 7. Buktinya kita dapat tengok sewaktu Team 7 dan Kawaki berhadapan dengan Boro, kita boleh nampaklah skill Sarada untuk memimpin Team 7 ni memang cukup baik. Satu lagi aku dapat rasakan, Sarada adalah karakter yang berpotensi untuk menjadi seorang Hokage pada masa akan datang, disebabkan Sarada ingin mengikuti jejak langkah Uzumaki Naruto sebagai seorang Hokage yang cukup hebat. Dan korang jangan lupa juga tau, Sarada merupakan antara karakter yang penting dalam anime Boruto, dan dia rapat juga dengan main karakter iaitu Uzumaki Boruto. So benda ni tak pelik dah kan, kenapa Sarada adalah karakter yang paling layak untuk menjadi Hokage pada masa akan datang. Dan kalaulah Sarada menjadi seorang Hokage, akhirnya kita akan dapat tengok setelah sekian lama dari generasi Hokage yang pertama sampailah generasi Hokage yang ketujuh, inilah merupakan satu-satunya wakil tunggal untuk klan Uchiha menjadi seorang Hokage. Untuk karakter Taketori Hoki pula, di antara karakter yang berjaya menarik perhatian ramai orang tahu. Lagi-lagi performance dia sewaktu dalam pusingan terakhir Chunin exam menentang Inojin. Taketori Hoki juga dia sangat-sangat meminati Hatake Kakashi, sampaikan dia bernekat ingin menjadi seorang Hokage seperti Kakashi. Cumanya karakter Hoki ni kurang dapat screen time tahu dekat dalam anime, dan disebabkan tu kita masih lagi tak dapat nak tengok apa lagi potensi yang mampu dilakukan oleh Taketori Hoki. Tapi aku memang looking forward gila untuk karakter Hoki ni, dan mungkin satu hari nanti dia akan menjadi seorang shinobi yang cukup hebat. Cumanya persaingan dia untuk menjadi seorang Hokage tu agak kuat jugalah. Lagi-lagi dia kena lepasi Uchiha Sarada dulu. So untuk karakter Hoki ni aku boleh cakap peratusan dia untuk menjadi seorang Hokage adalah 30% sahaja. Manakala untuk karakter Iwabe, bagi pendapat aku karakter dia ni ibarat macam karakter kibar je dekat dalam anime Boruto. Walaupun tak dinafikan skill ninjutsu dan taijutsu Iwabe antara yang paling hebat sewaktu dekat dalam akademi, tapi disebabkan perangai dan prestasi karakter Iwabe tak selalu konsisten. Sebagai contoh, kita dapat tengok sewaktu dalam pertarungan Chunin exam di antara Iwabe menentang Wasabi. Jadi disebabkan tu aku boleh cakap Iwabe hanya mempunyai impian untuk menjadi seorang Hokage, tapi untuk mencapai impian tersebut agak tipis. Cumanya mungkinlah satu hari nanti Iwabe
dia juga akan menjadi seorang shinobi yang mempunyai kekuatan yang cukup hebat. Cumanya dia bukanlah yang layak untuk menjadi seorang Hokage. Sekarang ni kita beralih pula dekat desa Sunagakure. Calon untuk menjadi Kazekage dekat dalam era yang baru, aku rasa tak lain dan tak bukan berkemungkinan besar penerus legasi Gaara sendiri, iaitu Shinki. Dari segi kekuatan untuk karakter Shinki memang tak dinafikan sewaktu dalam Chunin Exam yang pertama, kekuatan Shinki adalah yang paling tinggi nak dibandingkan dengan karakter Genin yang lain. Tambahan Shinki juga mempunyai kebolehan seperti Kazekage yang ketiga, iaitu dia mampu untuk memanipulasikan Iron Sand, dan kebolehan ni memang cukup rare tau. Untuk karakter Shinki ni memang seorang yang cukup berbakat. Jarang ada shinobi yang mampu menggunakan teknik tersebut. Jadi untuk calon Kazekage dalam era yang baru, aku rasa memang tak ada calon lain lah yang layak selain Shinki. Untuk desa Iwagakure pula, calon yang mempunyai potensi untuk menjadi Tsuchikage pada masa akan datang adalah Seki. Kita dapat tengok Seki membuat kemunculan yang pertama sewaktu dalam Chunin Exam yang pertama, tapi malangnya Seki dengan rakannya gagal untuk layak ke pusingan yang terakhir. Cumanya apa yang kita dapat tahu, Seki mempunyai impian ingin menjadi Tsuchikage, dan Onoki sendiri macam percaya yang Seki mampu untuk mencapai impian beliau. Walaupun karakter dia kurang dapat screen time dekat dalam anime, tapi dengan sikap Seki yang tak mudah untuk putus asa membuatkan aku yakin Seki adalah calon yang paling layak untuk menjadi seorang Tsuchikage untuk generasi yang baru. Sekarang ni kita beralih pula dekat desa Kirigakure. Sebenarnya untuk dua desa ni, iaitu desa Kirigakure dan desa Sunagakure, calon Kage yang akan menggantikan Kage sekarang ni dah memang confirm tau. Yang mana calon untuk Kazekage selepas Chojuro adalah cucu kepada Mizukage keempat, iaitu Karatachi Kagura. Disebabkan secara ringkas, Kagura merupakan salah seorang 7 Ninja Swordman of the Mist untuk generasi yang baru selepas Kagura menerima untuk memiliki pedang Hirame Kare, dan skill menggunakan pedang Kagura pun memang cukup luar biasa. Malah Chojuro sendiri dah pernah cakap kalau terjadi apa-apa dekat dia, Kagura yang akan dinaikkan menjadi Mizukage yang baru. Untuk desa Komogakure pula, secara jujur buat masa sekarang aku masih lagi tak nampak calon yang paling sesuai untuk menjadi Raikage dalam generasi yang baru. Sebab dekat dalam anime masih lagi kurang melibatkan misi dekat desa Komogakure, dan geni dia pun kurang dipertunjukkan. Cumanya aku adalah baca dekat Reddit tau, ada orang mencalonkan Yuroi sebagai calon yang paling tepat untuk menjadi Raikage seterusnya. Tapi dalam masa yang sama kan, ramai juga yang tak bersetuju dengan pendapat tersebut, sebab sikap untuk karakter Yuroi ni agak kurang diminati ramai orang. Cumanya bagi aku agak terlalu awal lah untuk kita nilai karakter Yuroi ni, sebab karakter dia pun masih lagi kurang dapat screen time dekat dalam anime. Tapi apapun aku percaya sangat pada masa akan datang pasti akan ada misi yang melibatkan juga dekat desa Komogakure, dan kita akan dapat mengenali shinobi-shinobi dari desa Komogakure lebih mendalam lagi. Jadi aku rasa sampai sini je lah kot video kita untuk kali ni. Aku harap korang semua enjoy dan penyampaian aku jelas. Kalau korang ada pendapat lain ataupun korang tak bersetuju dengan pendapat aku ke apa, just drop je komen kat bawah, ok? Kita share-share pendapat. Teruskan support Faiz di studio untuk mendapatkan 200,000 subscribers dalam tahun ni. Aku nak minta maaf sangat kalau aku ada buat salah, tersilap cakap, terkasar bahasa. Aku nak minta maaf sangat. Aku hanya manusia biasa, tak lari daripada kesilapan. InsyaAllah kita jumpa dalam next video. Assalamualaikum, bye bye.